Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So video ni ringkas saja, insyaAllah Saya cuma nak update berkenaan dengan apa yang berlaku dalam perbincangan PKR pada petang ini Di mana macam mana kita tahu hari ini 16 Jun tahun 2020 hari setasa Merupakan tarikh akhir yang telah diberikan oleh DAP untuk memastikan Pakatan Harapan Plus Berjaya mendapatkan satu nama untuk calon Perdana Menteri yang akan diketengahkan oleh pihak PH Plus sekiranya berlaku pilihan raya umum yang ke-15 dan juga sekiranya berlakunya peralihan kuasa selepas uh, bulan 7 Julai Jul nanti. Jadi macam biasalah nama yang dipilih dah tentulah sama ada daripada Mahathir Muhammad dan juga Anwar Ibrahim. Cumanya tuan-tuan dan -tuan puan-puan sekalian sahabat-sahabat dihormati, Uh, sehingga ke saat ini, sehingga ke saat yang kita buat video ini, lebih kurang dalam pukul 4.40 minit petang, 16 Jun, masih lagi belum ada kata sepakat daripada kem-kem yang terlibat. Di mana, kalau ikutkan, sebenarnya perpecahan telah pun berlaku bukan dalam Pakatan Harapan Plus itu sendiri, tetapi dalam parti. Parti yang membentuk Pakatan Harapan Plus itu, dalaman mereka pun sebenarnya sedang berpecah. Ini juga melibatkan DAP, melibatkan PAN, dan obviously PKR lah. Okay. di mana PKR macam mana kita tahu memang ianya melibatkan sama ada kumpulan yang pro Anwar dan juga sepihan yang masih lagi menyokong Azmin Ali, which is jumlah mereka tidaklah sedikit, ramai sekali sebenarnya. Dan uh, dalam DAP pula, dia ada pecah dua camp juga, iaitu camp yang orang kata apa menyebelahi uh, Tun dan juga camp yang menyebelahi Anwar. Di mana camp yang menyebelahi Tun diketuai oleh Anthony Locke iaitu mantan Menteri Pengangkutan di mana dia ibarat macam Azmin lah dalam PKR kalau ikutkan dan juga kem yang menyokong Anwar ialah kem Lingguan bon Eng di mana PAN juga tanpa apa-apa dia berpecah di mana ada dua tim iaitu satu yang sokong Tun satu lagi yang sokong Anwar yang sokong Anwar Uh, lebih di orang kata apa diketuai oleh Khalid Samad dan camp yang menyokong Tuan Mahathir ialah Salahuddin Ayub uh, secara asasnya. Jadi benda ini sebenarnya Pecah, perpecahan ini sebenarnya berakar umbi daripada pelbagai perkara. Perpecahan dalam DAP, tuan-tuan puan-puan -tuan sekalian, ianya juga berakar umbi daripada ketidakpuasan hati beberapa pemimpin tertentu dalam isu-isu cara lingkungan Eng, terutamanya untuk handle isu-isu ini. Sebagai contohnya macam aa, bagaimana lingkungan Eng ha, handle, orang oh, kata apa, kementerian di bawah Yobidin dulu kan yang kita pernah ceritakan dahulu berkenaan dengan uh, pembelian peralatan PDPID uh, dan sebagainya dan juga berkaitan dengan pemilihan calon pada menteri ini sendiri pun merupakan satu perkara yang menimbulkan perpecahan di antara kedua-dua kem dan DAP ini dan pan juga satu tentulah mereka pun agak berpecah juga di mana ada sebagainya yang memang Orang kata apa, walak habislah dengan DAP dan satu lagi, mereka lebih memandang Tun Mahathir bukan calon yang tepat untuk sekurang-kurangnya kekal sehingga ke hujung tahun ini. Dan uh, ini memang sangat-sangat menarik sebab kalau kita perhatikan daripada semua senario ini, cuma ada dua parti sahaja yang tidak berpecah iaitu obviously PAS dan juga GPS. Mereka sahaja yang tidak berpecah sentiasa solid dan sentiasa kukuh dalam struktur masing-masing Serta mengikut keputusan secara kolektif Tetapi parti yang lain Tak kiralah UMNO BERSATU DAP PKR PAN Semuanya sedang berpecah Dan telah pun berpecah belaka Baik. Dan uh, Orang kata apa Menyebut tentang warisan pula Ada orang tanya saya tentang warisan So warisan ni tak berpecah ke? Warisan pun berpecah bro Di mana orang kata apa Bukan nak kata berpecah apa Tapi tengah bergolak Warisannya lebihnya bergolak Iaitu orang kata apa aa, Dalam keadaan Syafiq Abdal pun tengah terkiakil Nak menyelamatkan parti Macam mana kita tahu baru-baru ini pun ada aa, Dua adun daripada warisan yang telah pun bertindak keluar Daripada gabungan tersebut Dan aa, orang kata apa telah pun bebas dan menyokong Perikatan Nasional Dan kita tidak boleh lupakan ora-ora Empat orang ahli parlimen daripada warisan Yang akan melompat pagar aa, Menyokong Perikatan Nasional dan sebagainya Jadi secara asas daripada ketika ini saham PAS dan GPS adalah yang paling mahal antara semua parti-parti ini. Sebab soliditi mereka, gerak kerja mereka, akar umbi mereka memang tak boleh nak lawan. Okay? Jadi selepas kita menyebut tentang uh, perpecahan-perpecahan ini, bersedikit update berkenaan dengan mesyuarat petang ini. Secara asasnya, PH Plus secara keseluruhannya bersetuju dengan orang kata apa, syarat di mana Mahathir akan kekal menjadi Perdana Menteri sehingga akhir tahun ini dengan satu perjanjian yang black and white bukan lagi agree, uh, gentleman's agreement tetapi kena ada black and white antara Mahathir dan Anwar untuk menyerahkan kuasa pada Anwar selepas tarikh itu hujung tahun ini selesai tetapi benda ini masih lagi berada dalam perbincangan yang agak hangat kerana sudah pastinya PKR dan juga kem-kem yang menyebelahi Anwar tidak bersetuju dengan cadangan ini. Bagi mereka, zaman tun telah pun berlalu dan mereka mahu Anwar mengambil alih sesecepat yang mungkin. Sebab bagi mereka, tun dah menyebabkan PH ini menjadi rosak, kan, menjadi tidak dipercayai oleh ramai dan uh, banyak beranggapan sekiranya kalau Tun kembali menjadi Perdana Menteri rakyat akan terus menolak secara total Pakatan Harapan ini, okey dan uh, update yang boleh saya sampaikan juga di sini lah secara asasnya, DAP sanggup berkorban, tak nak bertanding dekat Sarawak demi untuk menarik GPS, okey tetapi sehingga ke hadsaan inilah GPS masih lagi sangat-sangat keberatan kerana masih lagi mereka tak puas hati dengan kenyataan lingkungan yang satu kali dahulu yang menyifatkan kerajaan GPS Sarawak sebagai pengemis seketika Pakatan Harapan berkuasa. Ha, kalau anda masih ingatlah tentang kenyataan lingkungan tersebut yang mengatakan bahawa GPS ini, kerajaan Sarawak ini pengemis di mana perkataan epengemis itu memang membuatkan GPS sangat terasa hati dan agak sukar untuk memaafkan lingwa eng. Rasa-rasanya GPS boleh bersama dengan DAP sekiranya kalau anak beranak Lim itu dicampak keluar daripada DAP. Tapi benda ini memang sangat-sangat mustahil lah. Okey. Dan uh, sehingga ke saat ini memang secara jujurnya memang tidak ada apa-apa uh, kata putus berkenaan dengan siapakah calon pada menteri daripada pakatan harapan plus dan uh, saya pun tidak yakin kata putus ini akan kata apa uh, dapat diputuskan pada hari ini pastinya akan berlaku penangguhan lagi penangguhan lagi penangguhan lagi sehinggalah sampai satu tahap mereka dah tak mampu untuk menangguhkan apa-apa dan mereka pasti akan berpecah jadi memang pakatan harapan plus ke pakatan harapan evo ke pakatan harapan apa tu infinite apa-apa ke, ke tak kiralah apa je nama dia lepas ini pun tuan-tuan puan-puan sekalian memang memang tidak boleh diharapkan langsung. Tidak ada masa depan bersama-sama dengan pakatan harapan ini. Sentiasa berpecah. Berpecah berpecah dan berpecah di mana perpecahan itu bukan kerana kepentingan rakyat tetapi perpecahan itu adalah kerana kuasa dan juga kedudukan. Jadi minta maaf cakap. Memang sangat-sangat kurang bijak anda kata kalau kita masih lagi menaruh kepercayaan kepada pakatan harapan ini. Tak kira dah apa jua kadang, kadang sekalipun even nak menjadi jaga depan pintu pagar rumah kita pun kita tak boleh berikan kepercayaan kepada pimpinan dan juga puak-puak pakatan harapan ini tidak ada masa depan tidak ada masa depan dan tidak ada apa-apa keyakinan langsung yang boleh kita berikan kepada Pakatan Harapan ini Dan uh, memandangkan sekarang ini pun Azmin berura-ura untuk wujudkan satu parti baru Jadi perpecahan dalam PKR dan juga Pakatan Harapan itu sendiri sem Menjadi semakin inevitable Menjadi semakin tidak boleh dielakkan Sejauh mana benda ini akan berlaku Kita akan lihat perkembangannya dalam sehari dua ini Until then Selamat menonton sinetron yang terpanjang Dekat Malaysia pada ketika ini Iaitu Mahathir ke PM atau Anwar ke PM dan bagaimana adakah Pakatan Harapan Plus ini akan berpecah sekali lagi. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi dan apa-apa pun berpolitiklah dengan matang dan sejahtera. Okey. Bye-bye.